Hare Krishna devotees, this is a very interesting way of doing bhajan just on Hari Bol. It's based on Rag Bhairavi. So, start from Re. Hari, Hari Bol. So, Hari Bol, Hari Bol. Hari, Hari Bol. Hari Bol, Hari Bol. Hari, Hari Bol. Once again. Hari Bol, Hari Bol. Hari, Hari Bol. Hari Bol, Hari Bol. Hari, Hari Bol. Okay, that's our first part. Second part is Hari, Hari, Hari Bol. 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 Okay, you can do that a few times and then start from Hari Bol. Hari Bol. Hari Bol. Hari, Hari Bol. So once again. Hari Bol. Hari Bol. Hari, Hari Bol. And then Hari Bol. Hari Bol. Hari, Hari Bol. Hari Bol. Hari Bol. Hari, Hari Bol. And then Hari Bol. Hari Bol. Hari, Hari Bol. Once again. Hari Bol. Hari Bol. Hari, Hari Bol. And then Hari Bol. Hari Bol. Hari, Hari Bol. Hari Bol. Hari Bol. Hari, Hari Bol. So this is basically, as I mentioned, based on Rag Bhairavi, and you can also do Hare Krishna on this. So I'm going to make a video on that as well. And the initial part of this tune is based on the bhajan by Hari Om Sharan, which is Mukund Madhav Keshav Gol. Mukund Madhav Govind. It's actually Govind Gol. Mukund Madhav Govind Bol. Keshav Madhav Hari, Hari Bol. Ram Ram Bol. Ram Ram Bol. Krishna Krishna Bol. Krishna Krishna Bol. Hari, Hari Bol. Hari, Hari Bol. And so this Hari Bol came out, you know. You can do the entire bhajan just on Hari Bol. So just try it out and it's very easy. Thank you very much. Hare Krishna.